morning, macam. Morning, bah. Kalau ni apa tu tegak lagi? Ye ni success ni apa? Ikat fail tu. Ni bang. Kata bah. Apa dah makan orang fail ni bah? Makanan ni bang, ini kiting bodoh gila ni ya, illa. Orang ni ni, tahu ikat kat halu baru bah. Uyinnya orang tak. Ikan ni bang, mudi ni kemalu ay. Ikan ni. Yang biasa kan nanti, mana kan? Hei mana? Nanti macam ni. Ayat ini. Gambar lagi. Enggak. Di sini kau tu. Di sini yang mana? Kita siapa ni? Dan kita nanti nak ambil yang dah tu nih. Kira. Kami ikhlas. Nanti. Muka tu. Ini dah buat apa tu? Mata halal apa bang? Mau trial keran di kereta ni mbak? Hari hari. Apa dah mahal nafas? Ia ni kita dah buat apa? Ia halal naya bang. Tinggal lagi langila. Atur dene kini apa? Atur ay. Ia mege ia aku tangi. Oh. Ada sama sahabu. Kodak kita? Bang dia aktif. Leka. Wow, bagal panang. Baca butin. Nenek, nenek, mami kalpana kerja apa ni? Bagi sisi ya kan? Bagi sisi. Ega ni kampa geometrik ni kita nak pakai bang. Emo dah emo trial karno, fit. Adik. Ebe ega dia lah sakit tu ni kita lah, eh tumpet tau mana? Ewa kian, ni apa ya kian? Kamu ni sakit sih nama ni? Ini dia dia lah. Ini emo dah emo hargi nak hargi ni anda sih. Kamu tu ni kan? Ini tu lah. ये कन्वे भी हम्म बड़ा हम्म किन्ने में वो इन्ने में मात्रा देने की तरह दागे या दागे ये कदमाई देखे इनके बारे में संबंधी होगा ये वो बड़ा दाहयक की तरह ये वो पाप सायत सब दूर है अरे वो निकांगे तो बंदे कटी